Assalamualaikum semua. Ini kita nak berkenalan dengan pokok sambung nyawa batik. Pokok ni mudah tanam. Ni sambung nyawa hijau. Ni sambung nyawa batik. Cantik macam pokok bunga, banyak khasiat. Dikatakan sesuai untuk menurunkan kadar kolesterol jahat dalam darah kita. Pokok ni mudah ditanam dengan keratan batang. Cara nak makan ni, kita petik je daun ni 2-3 helai. Boleh buat ulam, cicah dengan budu atau sambal belacan. Pokok ni mudah tumbuh dengan keratan batang. Lagi mudah tumbuh kalau kita gunakan bahagian pucuk. Setelah daun-daun tu kita gunakan untuk buat ulam, tinggalkan 3 helai daun di atas, dipotong separuh dan dicucuk di tanah yang lembap lah. Pasti tanah lembap, kena sedikit cahaya matahari. Belalang dan ulat suka daun ni. Belalang, ulat dan siput babi. Jadi kena selalu jagalah. Kalau kena ulat tu, habis pokok ni dia makannya. Daun ni. Okey, sedap kot. Okey, sekian.